Hello, good afternoon guys. Welcome back to my channel Jazza Papa. Okay, for those who yang baru dekat channel aku ni, actually channel ni baru je dibuat. Aku ada buat a lot of thing, review, vlog and tutorial, especially iPhone sebab aku pun iPhone user. And aku tahu ramai orang dia menghadapi masalah bila pakai iPhone. Biasalah barang iPhone ni susah sikit. Okay, but actually it's not that hard. Korang boleh Google, YouTube boleh jumpa. And aku ada buat tutorial iPhone dekat channel playlist aku, iPhone tutorial. Kat situ aku ada buat cara masukkan lagu, cara buat ringtone dekat iPhone, semuanya free. Okay, just go there. And for this particular video, aku akan ajar cara edit gambar menggunakan Adobe Lightroom preset, which is free. Korang boleh download dekat App Store, dekat Apple Store. And kita akan go through cara nak edit. So apa tu Adobe Lightroom preset? Actually it is software application korang boleh edit gambar. Dan apa yang special pasal Adobe Lightroom preset ni, korang boleh gunakan preset yang dah sedia ada. Preset ni macam template tau, macam blueprint. And contoh aku ada gambar, aku edit cantik, aku guna preset. And preset tu aku save, aku bagi korang. So korang ada gambar, korang guna je preset aku tu. So korang boleh edit gambar tu just in the blink of an eye. Just scroll through the preset, choose mana yang look nice. Dan bam, siap. So for example, aku ada sediakan beberapa. For example, this is some. Okay, first of all, apa yang korang perlu lakukan adalah pergi dekat App Store korang, Android ataupun iPhone, ikutlah mana-mana. Pergi download Adobe Lightroom CC, Lightroom CC, okay? Adobe Lightroom CC, warna hijau tu, macam ni. Download. And jangan beli apa-apa, download je. And then korang boleh go through sikit dia punya software tu, cara nak buka gambar semua and so on. And then korang follow step aku ni untuk dapatkan preset. Welcome back dekat telefon. So sekarang ni aku nak korang download dulu app ni, nama dia Adobe Lightroom preset, macam ni yang dekat depan ni. So sebab kau boleh tengok situ banyak review lah, 4.5 4.7 per 5, tinggi tu dia punya rating. So aku percaya ni daripada Adobe. Adobe ni memang famous lah untuk edit-edit ni software. Okay, korang download dan open. Kalau aku dah download, so aku tak perlu lagi nak download, aku just open. Okay, pergi kat home atas tu. This is example lah, korang boleh tengok lah orang lain yang edit gambar macam cantik kan, memang awesome. Okay, and once you dah download di Adobe Lightroom CC, dah ada app tu dekat handphone korang, pergi dekat channel Jerza Papa ni. Nampak tak kat sini, ni semua preset dia. So what you have to do is save ke dalam smartphone korang. Save, save, save. Ah, ni macam ni dah save dah. Just take the preset, the first one. As you can see, depan kita ni dia tak nampak sebab dia file .dng. This is like file system yang tak boleh dibaca oleh iPhone. But don't worry, sebab Adobe Lightroom preset boleh baca. Just click yang button export kat atas sebelah kanan ni. Nampak tak? So dia akan pop up macam ni. So pastikan korang ada Adobe Lightroom preset ni. So copy to Lightroom. Copy to Lightroom. Okay, so this is the preset. Now preset ni kita nak copy supaya kita boleh guna untuk kita punya gambar. Klik dot tiga titik atas ni belah kanan, klik create preset. So kat sini tulis lah preset, contoh satu Sarah Loven, and klik done and proceed dengan preset yang kedua. Benda ni sekali je korang set up, lepas ni korang boleh guna terus. So just one time punya. Okay, this is nampak cantik kan gambar ni. So create preset lagi. Ni pun Sarah Loven. Sarah Loven, I don't know who is Sarah Loven, but maybe someone yang some graphic designer yang buat preset ni. So buatlah Sarah Loven. Sorry, supposed to be two. Okay, Sarah Loven tu. And pergi lagi, pergi lagi dekat Sarah Loven 3. Just repeat the step. Okay, now korang dah ada preset tu, nampak tak? Dia akan
show as to. So actually korang dah tak perlu dah gambar ni sebab korang dah save dah setting tu. Okay, if your phone tak cukup ruang, once you dah ambil preset tu, you can delete it atau you can just biar je sebab korang dah ada preset tu. Okay, what I mean is now aku dah delete dah preset tu, tapi preset tu dah stay in my Adobe Lightroom. So this is my gambar yang tak berapa nak insert ni. Just click it, nampak tak? Aku boleh apply Bellini, aku boleh apply Sarah Lovern, so Sarah Lovern atau Wine. Nah, Wine ni nampak macam rambut buban. Nah, macam ni Bellini ni cantik lah, ataupun Sarah Lovern ni. Okay, and just click it, klik atas ni, export to camera roll, and dah ada dekat dalam korang punya camera. So maybe kita boleh try gambar lain. My daughter, and click preset ni. So as you can see, nampak tak kat situ dah ada dah dia punya preset. So click lah mana yang kau nak, macam Bellini, nampak tak dia gambar dia lagi cantik lah. Macam ni macam old school sikit, retro. Yang ni macam gelap, ni okey juga. So ni cerah, ni gelap-gelap sikit. So maybe aku suka ni kot, macam nice. Okay, aku punya brightness ni kena, brightness aku ni kena terang-terangkan sikit. So basically that's it. So ni pun cantik kak, so maybe ni lah. So just click button there and done. Bila korang tengok balik kat situ, dah ada dah gambar ni. What I do is export to camera roll and dah siap. So pergi kat camera roll korang. Oh, this is my, so this is the photo. Nampak tak? Lagi cantik lah gambar tu. Okay guys, that's all for the Adobe Lightroom CC, and I hope korang boleh edit gambar korang cantik-cantik lepas ni dan post dekat social media. Bam bam bam. Okay, good luck. Kalau ada apa-apa soalan, don't forget tanya je directly. Maybe ada masalah sikit. And thanks for watching. Jangan lupa subscribe and bagi tahu kat kawan-kawan yang nak dapatkan Adobe Lightroom preset ni yang cool ni secara percuma. Okay, bye.